contoh tadi, cikgu dah ajar jenis-jenis pengangkutan kan? Ya. Jadi selepas kita belajar berbagai jenis pengangkutan tadi, cikgu nak buat satu aktiviti. Suka tak? Suka. Mesti macam apa cikgu? Nanti cikgu bagi tahu. Tapi sebelum kita bermain permainan ni, cikgu nak kamu fokus. Fokus bila cikgu tunjuk, bila kita main video ni, kamu kena catat apa isi penting yang cikgu mahukan. Contoh, jenis pengangkutan yang ada di dalam permainan ni. Okey cikgu. Jadi kamu semua dah ready? Ready. Okay. Sekarang cikgu nak minta seorang wakil daripada kelas untuk bantu cikgu uruskan di depan ni. Siapa nak cikgu? Siapa nak? Saya nak cikgu. Okey, saya tahu you tell memang dah tak nak. Okey, siapa nak? Saya nak. Saya ke. Saya pilih Ain lah. Nanti lain kali cikgu suruh kamu, okey? Ain bantu cikgu. Saya bantu cikgu. Okey, semua masih sihat hari ni? Sihat. Itu yang cikgu nak dengar. Lepas tu, cikgu belanja. Sekarang kita nak mulakan aktiviti. Cikgu nak semua satu kelas bawa kursi masing-masing duduk di depan ni dengan senyap dan teratur. Okey, kamu boleh silakan. Semua, cikgu nak semua. Muat ke cikgu? Muat. Bila cikgu besar, cepat. Cikgu nak bawa phone ke? Tak payah. Bawa phone. Lagi nak. Cikgu lupa nak beritahu bawa phone sekali kan? Kena bawa phone. Nak cari yang phone. Nak cari yang phone. Sekarang ni cikgu ada satu kupon. Kupon ni cikgu akan bagi dekat ketua Safiq. Safiq, kamu pergi dekat kaunter tiket ni. Kamu suka untuk kaunter untuk tiket semua ahli kelas. Sekarang. Okey. Okey, sekarang kita akan pergi bertolak dari stesen bas stesen kereta api Butterworth hingga ke Padang Besar. Bukan, sebelum tu kita akan turun ke Gurun. Ya, tak balik. Ha. Kita Sahara cikgu. Motan, motan ke situ. Okey. Okey. Ni stesen kereta api. Okay, kita akan bertolak sekarang. Siapa driver ni? Driver tak payah. Okey. Okey, cikgu nak kamu ambil perhatian. Tengok apakah jenis pengangkutan yang terdapat sepanjang perjalanan kamu dari Butterworth ke Gurun. Kita api dah sampai. Okey, kita api dah sampai. Tak. Masuk boleh naik. Siapa pun nak kereta api? Saya. Saya naik ke depan. Yang ni dekat Butterworth. Okay, semua berbaris. Hati-hati semua.
Okay, semua dah masuk kan? Dah, masuk. Dah, dah ready. Okay, dia nak bergerak lah. Nervous tak? Nervous tak? Okay, kita akan tolak ni. Cikgu, first time saya nak naik kereta api. Saya pun. Okay. Cikgu sama macam nipang. Okay, fokus. Cikgu nak kamu tengok apa yang ada pengangkutan panjang di perjalanan kamu ni. Dah gerak. Okay. Dia dah memecuk tu, pelajar tu. Tak masuk jarak je ke? Ha? Tak ni. Kenapa?
Kenapa? Ada masalah apa, Ai? Dia... Okay.